Assalamualaikum. Hai guys. So hari ni saya nak tunjuk kat korang cara buat semperit pelangi. Bahannya butter, susu pekat manis, tepung jagung dan pewarna. Korang yang masih baru di channel ini, saya nak minta korang subscribe dulu ya, supaya saya lagi bersemangat untuk buat video seterusnya. Mula-mula masukkan butter, pecahkan butter dulu. Kemudian masukkan secawan susu pekat manis. Kacau rata butter dan juga susu pekat manis. Dah rata lebih kurang macam ni, dah boleh masukkan sedikit demi sedikit 5 cawan tepung jagung. Uli sehingga adunan betul-betul rata. Dah siap uli, baru boleh bahagi untuk letak pewarna. Saya guna pewarna merah, biru, kuning telur dan juga warna asli. Jadi saya kena bahagi kepada 4 bahagian. Okey, dah boleh letak pewarna. Sekarang kita uli mengikut warna yang kita letak tau. Uli sehingga pewarna sebati.
Okey, dah siap. Boleh bentuk menggunakan acuan semperit. Campurkan keempat-empat warna itu seperti saya buat ni ha. Picit atas bulan dan ulang sehingga penuh dulang. Saya hias ke atas semperit dengan coklat chip. Korang boleh juga hias menggunakan cherry atau lain-lain ikut kesukaan masing-masing. Dah siap, sedia untuk dibakar. Tip, tak nak semperit mengembang, time bakar korang kena keringkan dulu sebelum bakar tau. Bakar dengan suhu 160, api atas dan bawah selama 20 hingga 25 minit. Semperit Pelangi is done. Jangan lupa subscribe, like and comment.